pizza. Lang ay ko alam. Maslan. Mukha ka lang. Di po. Ano sama na? Hapwa na. Mukha.
Gunting, no? Crispy. Jagung sini jagung Taiwan. Jagung tanam di sini jagung Taiwan YouTube.
Berapa mangga ya? Kilo apa ni? Kilo nak ringgit 2 kilo 12. Oh, 2 kilo 10. 2 kilo 6, 2 kilo 10. Macam pun kuih pada ni? Mungkin 3 ringgit, siap 5 ringgit. 5 ringgit? Ya. Bagi 2. Beli ya? Kacang beli ya? Coffee.